satu peperangan antara kebaikan dan kejahatan. Dan kita adalah sebahagian daripadanya. Sejarah telah membuktikannya. Nubuatan memberi amaran. Salib menunjukkan jalan dan tidak lama lagi Yesus akan kembali. Inilah kontroversi besar. Selamat datang ke Refleksi Kontroversi Besar. Hari ini kita meneroka bab 16, Para Bapa Pengembara. Sebuah kisah tentang iman, pengorbanan, dan perjuangan tanpa henti untuk kebebasan hati nurani. Ketika kita merenungkan perjalanan para pengikut awal ini, semoga kita mendapat inspirasi untuk tetap setia dalam perjalanan kita bersama Tuhan. Para bapa pengembara hidup pada zaman ketika gereja England masih mengekalkan banyak adat Roma, menggabungkan kepercayaan reformasi dengan tradisi yang tidak berlandaskan kitab suci. Ini mencetuskan ketentangan di kalangan mereka yang mencari bentuk penyembahan yang lebih murni. Walaupun menghadapi penganiayaan dan pengasingan, sekumpulan kecil yang dikenali sebagai Puritan tetap teguh, bertekad untuk sepenuhnya mengikuti firman Tuhan. Mereka menyatakan, kami adalah umat Tuhan yang bebas untuk berjalan bersama dalam semua jalannya yang telah atau akan dinyatakan kepada kami. Melarikan diri daripada penindasan, mereka pertama kali mencari perlindungan di Belanda, di mana mereka menghadapi kesusahan dan kemiskinan. Namun, mereka percaya kepada pemeliharaan Tuhan, melihat melampaui perjuangan duniawi kepada rumah surgawi mereka. Seperti yang dinyatakan dalam Ibrani 11 ayat 13. Mereka mengaku bahwa mereka adalah orang asing dan perantau di bumi ini. Tangan Tuhan membimbing mereka ke dunia baru, di mana mereka berharap untuk membina sebuah negeri yang diasaskan atas kebebasan hati nurani. Pastor mereka, John Robinson, menggalakkan mereka untuk tetap terbuka terhadap pencerahan firman Tuhan, mengingatkan mereka bahwa Tuhan masih mempunyai lebih banyak kebenaran dan cahaya untuk terpancar daripada firman-Nya yang suci. Namun, para perintis ini juga bergelut untuk memahami sepenuhnya prinsip kebebasan beragama. Walaupun mereka mencari kebebasan untuk diri mereka sendiri, mereka gagal memberikan kebebasan yang sama kepada orang lain. Roger Williams adalah orang yang memperjuangkan hakikat sebenar kebebasan hati nurani. Diusir kerana kepercayaannya, dia menggesahkan Rhode Island, negeri pertama dalam sejarah moden yang sepenuhnya menerima pemisahan gereja dan negara. Pendiriannya yang berani menegaskan bahawa setiap orang harus memiliki kebebasan untuk menyembah Tuhan menurut hati nurani mereka sendiri. Kesetiaan para bapa pengembara meletakkan asas bagi sebuah bangsa yang besar. Prinsip mereka tentang kesederhanaan, ketekunan, dan kebergantungan kepada kitab suci membawa kestabilan dan pertumbuhan. Namun, ketika kemakmuran meningkat, semangat rohani mereka mula pudar. Gereja menjadi formal dan berpuas hati, berpegang kepada tradisi daripada terus maju dengan terang firman Tuhan. Seperti seruan para reformasi, panggilan tetap ada untuk umat Tuhan maju dalam kebenaran, menolak rasa puas hati dan tetap terbuka kepada pimpinan Roh Kudus. Kisah para bapa pengembara mengingatkan kita tentang harga sebenar seorang murid Kristus dan pentingnya kebebasan hati nurani.
Perjalanan mereka tidak mudah, tetapi kesetiaan mereka menghasilkan buah yang membentuk perjalanan sejarah. Apakah warisan iman yang akan kita tinggalkan? Hari ini kita dipanggil untuk menghargai cahaya firman Tuhan dan berjalan dalam kebenarannya. Marilah kita mendengar kata-kata Yesus dalam Yohanes 8 ayat 31 dan 32. Jika kamu tetap dalam firman-Ku, kamu benar-benar murid-Ku, dan kamu akan mengetahui kebenaran, dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Adakah Anda bersedia untuk memperbaharui komitmen Anda untuk berjalan dalam semua terang yang Tuhan nyatakan? Semoga kita seperti para bapa pengembara bersedia mengikutinya kemana saja Dia memimpin. Ikuti kami pada episode seterusnya semasa kita meneruskan perjalanan melalui kontroversi besar. Tuhan memberkati.